Gitu, terus tutup. Cakap dengan diorang, kita bagi benda yang sama. Ini yang kalau korang kopi, kalau korang nak belajar, kalau korang nak jadi profesor kajian, nak naikkan pangkat profesor, aku bagi untuk pangkat. Jadi tak payah tutup. Kita dalam sistem ada sistem lagi. Dalam sistem ada sistem terbaik lagi. Macam ni, kau dah bagi lauk, makanan, dah bagi dah makanan ni. Lepas tu, tengok je. Sistem tak ada. Mungkin kalau ramai, korang baca doa, ikut hutan. Ataupun kalau korang tak mulakan, semua takut nak makan. Kita ni ada sistem tu. Okey. Kau cakap, okey. Semua baca doa, okey, dah boleh makan. Macam tu. Buat tu nama dia sistem. Lepas tu, ayam banyak ni, kambing tu lah. Lepas tu, kakak tu. Mana boleh, tak ada sistem lah. Boleh, tapi macam tak puas lah. Kau nak lempong, lompat ayam. Macam maaf eh. Ayam saya, tak maaf. Tak maaf, ayam saya tu. Lompat ayam kan? Kita tak ada. Kalau tipu.